بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا بفتوه العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم علمنا بما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن ينظرون أعيذ نفسي بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله وبعد قال Syekh Musanni' rahimahullahu taala wa nafana bihi wa bi ulumihi bidarain wa adami ridahu biha daro jazain li anbiya'ihi wa auliya'ihi Artinya dan tiada redha ia akan dia dengan negeri balasan bagi segala nabi-nabinya dan segala wali-walinya bi'tibari ahwalihim fiha alaihi musallatu dengan tilik akan perangai segala mereka itu di dalamnya atas segala mereka itu rahmat dan perselamat dan manakala telah selesai Syukur kita Allah Subhanahu Wa Taala limpah kurnia dia belah ihsan dia anugerah daripada dia semata tanpa ada yang bersekutu dengan dia Allah lah yang memberikan limpah kurnia segalanya kepada kita dan sekalian alam ni alhamdulillah limpah kurnia belai ihsan dia jadikan kita Islam sejak kecil lagi limpah kurnia belai ihsan dia mudahkan kita untuk jadikan untuk jadikan kita taat dan dia telah berikan dengan limpah kurnia bala ihsan dia jauhkan kita daripada maksiat alhamdulillah limpah kurnia bala ihsan dia jadikan ada kesungguhan minat pada kita untuk nak belajar macam mana kehidupan beragama macam mana supaya kita boleh benar-benar atas nama agama Islam benar-benar atas nama iman alhamdulillah syukur limpah kurnia belasan dia beri kita kesungguhan minat yang berterusan untuk mengenal Allah Taala sebagai Tuhan dan khasnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan alhamdulillah syukur diberi pada kita kederat udaya, upaya boleh duduk dalam majlis yang mulia untuk terus mentauhidkan dengan dia dan mengikut dan mencontohi Nabi dan Rasul tercinta dan kita nak hidup di bawah payung dan naungan para awliya dia Alhamdulillah syukur kita Allah Subhanahu Wa Taala berikan kesempatan bagi ini untuk meneruskan bacaan daripada kitab Sirajul Huda ini InsyaAllah Alhamdulillah Wa adamni ridahu biha darajazain di ambiyahi apa kita nak sambung ni sambung bicara hikmah kenapa Allah Taala jadikan nabi dan rasul ni manusia bukan malaikat bukan jin dengan itu nabi rasul ni akan mengalami cara hidup macam mana kita mengalami cara hidup kita ada makan minum ada anak isteri ada susah payah kehidupan ada kerana tribulasi macam-macam orang yang ada di sekeliling kita untuk bersama meneruskan perjalanan hidup ni macam itulah juga mereka mereka pun ada istilahnya susah payah bahkan susah payah mereka lagi susah payah daripada susah payah kita kita susah payah Jata kehidupan dunia dengan kehidupan dunia Mereka susah payah Duduk atas muka bumi Bukan saja untuk menyelesaikan Macam mana kehidupan kita Macam mana kita hidup atas dunia Bahkan mereka hidup atas dunia Susah payah Untuk mencapai matlamat hidup Macam mana nak susah payah Lawan syaitan, lawan nafsu macam mana nak lawan dengan masyarakat dan arus yang sentiasa mengajak kita dan mencenderungkan kita supaya jauh dengan Allah Ta'ala, jauh daripada syariat. Susah so, payah Nabi Rasul ni benar-benar nak mengajar macam mana mereka boleh taat pada Allah Ta'ala, ingat pada Allah Ta'ala, tauhid dengan Allah Ta'ala, bermatlamat dengan Allah Ta'ala. Supaya bukan dia saja tapi isteri dia, anak dia, anak-anak dia, kaum kerabat dia, begitu juga khasnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam seluruh alam bahkan umat sekaliannya daripada zaman dia sampailah ke kita sampai di kiamat itu. Waktu besarnya Nabi-nabi dan rasul dia punya matlamat tata cara hidup yang itulah keadaan dia sebagai nabi dan rasul dalam masa yang sama kita pun lalui kehidupan hidup macam ni tapi kita tak susah payah macam dia kita tak berusaha bersungguh-sungguh macam mereka kerana kita susah payah juga tapi khilaf atau menyalahi daripada susah payahnya Nabi dan Rasul Nabi Rasul ada susah payah dia tapi susah payah dia lain daripada susah payah kita Susah payah kita, susah payah cari makan Susah payah cari bini Susah payah anak isteri Susah payah nak cari syuru mamam hari-hari Kita punya susah payah lah tu Nabi Rasul ni susah payah macam mana manusia boleh taat oh, Allah Ta'ala Macam mana manusia nak tauhid oh, Allah Ta'ala Macam mana manusia supaya boleh tinggalkan jejak langkah syaitan macam mana supaya manusia boleh susah payah melawan kehendak-kehendak nafsu. Susah payah mereka ni macam mana nak ajar macam mana Nabi Rasul kita belajar lepas takwa mereka ni sampai pada tahap walaupun mereka duduk di dunia tak pernah ada sikit pun hati jatuh hati ke dunia. Tak pernah ada perasaan tak pernah seronok pun duduk di dunia. Bahkan duk dunia ni Dalam keadaan sentiasa hati senubari ni dengan Allah Pasal dia nak capai Allah Ta'ala Nak tauhid dengan Allah Ta'ala Pasal hidup mati dia kerana Allah Ta'ala Ibadat dia kerana Allah Ta'ala Macam mana dia punya hidup dia punya tu Macam tu dia nak sampaikan dekat kita Dengan bersusah payah Walaupun mereka tak makan minum Walaupun mereka tak ada rumah tangga Walaupun mereka ni tak ada harta benda Tak berpunya Walaupun mereka ni tak ada pengaruh Tak ada pangkat Walaupun mereka ni tidak ada apa-apa Kemewahan dunia Tapi tetap dia akan berusaha Agar macam mana mereka ni kenal Allah Ta'ala Supaya kita kenal Allah Ta'ala Macam mana uh, Mereka ni adalah sangat taat pada Allah Ta'ala Dia nak supaya kita pun taat pada Allah Ta'ala Macam mana mereka tu boleh sama sekali tidak akan ada nama dosa, khianat dan maksiat. Macam itulah kalau boleh, dia nak ajar kita, bagi faham kepada kita, macam mana prinsip-prinsip untuk kita pun, boleh benar-benar, boleh tinggal maksiat, tak akan ada langsung, teringin nak ada perasaan buat dosa. Macam mana telah hasil pada sahabat dia, tabi'in, tabi'in, para ulama, para awliya, yang mereka ni memang macam mana kehidupan Nabi kita khasnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam macam itulah kehidupan mereka. Jadi sambungan kita ni macam mana Nabi Rasul yang Allah Taala jadikan dia walaupun dia manusia tapi kehidupan dia bukan untuk mengejar dunia ni macam mana orang manusia yang lain Bahkan kehidupan dia ni nak mengajar kat kita bahawasanya dunia ni sementara, dunia ni bukan matlamat kita. Bahkan dunia ni banyak mengharu biru kan perjalanan agama kita ni yang menyebabkan kita tak faham perjalanan agama. Walaupun atas namanya agama Islam, tapi tengok perjalanan hidup macam orang kafir. Nak Allah Maka minum cari macam orang kapi Cara hidup macam orang kapi Akidah macam orang kapi Dia sebut macam orang kapi Dengar nah, lain elok ke tanah kan Tak mana tak macam tu Tak batin tu Dah hati ke Batin ni dia tak betul Sewil Tengok Zohi satu sudut betul lah Nabi-Nabi Rasul ni Para ahliya ni tutup guru kita Dia nak betulkan perjalanan kita Besar sekali perjalanan hati ke hati hatilah yang paling payah kita Perjalanan dahsyat, senang. Hmm. Makan minum. Itu dia lapar tu. Dia tak boleh keluar dia kempuh semua. Rata-rata orang hidup ni tak macam mana hidup macam mana Nabi Rasul yang Nabi Rasul hidup yang dia bukan peduli kan untuk bermatlamatkan dunia jauh sekali kan satu orang taklah jadikan Nabi Rasul tu apa hal yang ada pada mereka yang itulah yang hal yang sepatutnya ada pada kita sel tambah kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mesti macam mana keadaan Rasulullah itulah keadaan kita. Cuma nak dapat pelajaran macam tu, itu yang kita kena belajar lagi, belajar lagi, belajar lagi, belajar lagi. Nak belajar tu nak belajar apa? Belajar pelajaran macam ni. Ni kita duk belajar ni, dengan sebab kita baca kitab ni, ni. Nak kenal Nabiullah Rasulullah, yang dia manusia, kita manusia, tapi dia manusia yang luar biasa. Yang bukan macam Kita manusia kita duk sibuk makan minum dia duk sibuk tauhid dengan Allah ta kita duk sibuk cari harta cari rumah kan dia bukan sibuk itu dia sibuk ni macam mana boleh ingat Allah Taala takzim Allah Taala takbir Allah Taala tasbih Allah Taala dengan istiqamah jauh ha beza jauh langsung yang kita kalau kita tak ikut macam mana perjalanan Nabi Allah, Rasulullah, Awliya Allah itu yang walaupun atas nama kita orang Islam keturunan Islam, agama orang Islam tapi cara hidup kita macam orang kape Alhamdulillah tak mana cara hidup orang kape, celik-celik cari makan program TV pun jalan-jalan cari makan tak ada program TV jalan-jalan cari Tuhan, tak ada tak ada. Kadang-kadang nampak je jalan-jalan cari Tuhan. Rupanya cari setan. Oh kacau sikitlah bahasa tu kan. Tak ikut pula tu panduman-panduman. pedoman-pedoman panduman, panduman, tu Tok Guru. Para uliak ikut pola otak sendiri. Duduk dalam dunia kena ikut peraturan apa yang. Siapa yang cipta dunia. Duduk mandasah kena ikut peraturan mandasah. Yang tu lah bahasanya. Jadi umat Nabi Muhammad kena ikutlah peraturan yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun duduk Malaysia kena ikut undang Malaysia tapi atas Malaysia ni dia kait dah duduk Malaysia. Tapi ada benda yang tak sesuai dengan syariat, lantak katanya. Hmm. Ada kereta rotek mampus, risau ah. Risau lah. tak risau, tak ada kereta ni. Ke? Tak ada isi duduk Malaysia risau tak? Tak ada isi. Risau. Dalam hati tak ada iman risau tak? ya. Tak ada kasih Nabi ada risau apa-apa tak? -apa. Ni duduk bodoh lagi syariat ni, ni ada risau apa-apa tak? -apa. Lamba ya. Duduk yang hidup ikut suka hati sendiri, tempat orang pun macam tempat kita ada risau tak? banyak orang kalau kita nak fikir itu yang khas atas kita nak belajar ni nak faham tak mana keadaan yang ada pada Nabi Rasul tu yang dia mengajar kita untuk mengenal Allah Ta'ala nak menunjukkan bahawasanya dunia ni bukan tempat balasan dunia ni begitu lekeh di sisi Allah Ta'ala pandangan Allah Taala bukan kat dunia tapi Allah Taala pandang siapa yang di dunia ni ada hati sanubari dengan dia ada perasaan dengan dia tauhid dengan dia membesarkan dia tasbih dengan dia takdis dia takbir dia dengan bahasa lain sentiasa merasa keagungan dia dengan bahasa mudahnya sedar ke dia bahasa mudah eh? sentiasa tauhid ke dia sedar kita ni makhluk dia sentiasa menzahirkan gambaran diri pada dia ah ha, atu bawa nilaian dia kat kita so, kalau tidak kita tak ada nilai serupa so, macam lembu macam gambin tak ada satu isyarat Quran inna akramakum indallahi atqakum orang yang paling mulia di sisi kamu sorry inna akramakum Orang yang paling mulia di kalangan kamu Di sisi Allah Ta'ala adalah orang paling taqwa Allah Ta Bukan paling banyak kereta Paling banyak uh, pangkat Paling banyak pengaruh tak. Paling besar sekali adalah orang paling taqwa Di sisi Allah Ta'ala Jadi khasnya Nabi Rasul ni Taqwa dia tahu mana Ingat Allah Ta'ala Sentiasa sedar aku ni hamba Allah Ta'ala Presentation dia, persembahan dia sentiasa menzohirkan aku ni tiada daya upaya dan aku sentiasa berhajat pada Allah Ta'ala, itulah Nabi Rasul baik jadi keadaan pada Nabi Rasul tu dalam keadaan dia nak macam tu yang penting dia boleh ada rasa berhajat pada Allah Ta'ala, rasa fakir pada Allah Ta'ala, bukan fakir pada harta benda, bukan fakir pada tempat tinggal, bukan fakir pada pujian manusia, tak ada langsung satu lah lagi sambung eh? ni ni kita nak sambung ni wa adami ridahu biha daraj jazain li anbiyaihi wa auliyaihi dan keadaan nabi dan rasul yang macam tu tu yang dia manusia tapi dia tak macam manusia biasa hidup macam mana kita manusia biasa duduk hidup, hidup kan pasal apa tu pasal nak tunjukkan tiada rida' Allah Taala akan dia akan dunia ni dengan negeri balasan. Dunia ni Allah Taala memang mukarizah sebagai tempat balasan bagi segala nabi-nabinya dan segala wali-walinya. Satu nabi-nabi kalau tengok dengan taat mereka pada Allah Taala dengan apa yang mereka kecapi iaitu muka bumi ini memang kita akan kata yang ni bukan hal yang sepatutnya pada nabi dan rasul. Maksudnya apa? Tak nak tak? Ingat Allah tak? Siang malam, pagi petang untuk Allah Ta'ala Tapi macam mana keadaan mereka? Alah Lekirnya Tuk-tuk guru kita Siang malam, pagi petang Memang kerja dia untuk Fahamkan dengan kita dengan Allah Ta'ala Fahamkan kita dengan syariat yang ni pun sebut tutup guru kita tutup guru yang betul-betul tutup guru lah ha, mereka bukan gaduh dengan kehidupan dunia mereka gaduh macam mana supaya hati ni boleh dengar Allah Ta'ala dan siapa yang di bawah takbiran dia, amanah dia, anak murid dia pun duduk dalam keadaan macam tu ha, jadi macam mana Nabi-Nabi pun macam tu para awliya macam tu, ulama kita dan tutup guru macam tu Ha, macam itulah sepatutnya kita pun nak belajar ni nak dapat macam mana asuhan As Rasulullah kepada para sahabat macam mana para ahliya kepada anak murid mereka pada murid mereka begitu juga lah kita sama sepatutnya macam tu jadi keadaan dunia yang ada ni nak menunjukkan Allah tak reda dunia ni sebagai balasan bagi Nabi-Nabi dan Rasul ya. pasal apa tu Abi'tibari ahwalihim fiha alihim alihimu salatu wassalam Dengan tilik akan perangai atau kelakuan Masuk perangai ini kelakuan segala mereka itu Atau keadaan tu diterjemah itu perangai Perangai pun boleh juga dari, segi, dari sudut Perangai dan tingkah laku Nabi-Nabi dan Rasul Dengan hidup dunia ini dengan apa keadaan yang ada pada Nabi Rasul sekalipun Nabi Rasul senang, kaya berharta, pangkat macam mana Nabi Rasul yang kaya, berharta dan berpangkat lah. Sebab bukan semua Nabi Rasul yang kaya, berharta dan berpangkat. Tidak. Hikmah orang ta'ala jadi Rasul tu macam-macam. Khas kita nak faham ni, tak mana? Tak yang kata Allah Ta'ala jadikan dunia dengan keadaan mereka manusia ni ada susah payah tu no? dan apa yang dia ajar ni untuk tauhid kepada ta Allah Taala besar kepada Allah Taala takzim kepada ta Allah Taala dan tak pun bermatlamatkan dunia walaupun sebesar zarrah dalam kehidupan mereka ni walaupun mereka kaya walaupun mereka senang walaupun mereka ada kuasa dan pengaruh tak ada sebesar zarrah pun hati sanubari kepada dunia Nabi Sulaiman tengok kaya, kaya. Ni sebab apa? Keadaan yang pada dia Dia bukan manusia biasa, dia raja. Askar dia, tentera dia bukan saja di kalangan manusia, jin buat askar dia. Antara askar dia burung-burung, haiwan buat askar dia. وسخر وسخرنا له الجبال اللهم صل وسلم والطير وسخرنا له الريح وسخرنا له الريح والجبال سكين <applause> وسخرنا kehurih dan lambat masa cerita tu semua ada dalam Quran kan Allah Taala mudahkan kat Nabi Sulaiman ni apa angin gunung-ganang burung-burung tu sampai macam tu dia punya kerajaan tu hati dia macam mana besar situ bahkan Mohon dia minta dia Allah Ta'ala Auzi'ni an ashkura ni'matakallati an amta alaih Ilhamkan aku Bagi kan aku ni sentiasa sedar Bagi aku ada akal dan fikiran Supaya boleh mensyukuri engkau lah yang kurniakan segala ni mana Itu je Dia bukan Orang kata apa Berkisah burung banyak mana, berapa ribu yang dia boleh perintah jin banyak mana, berapa ekor yang dia kuasai tak ada lah macam tu bahkan apa yang dia dapat tu jin yang memang tak ada sekor pun yang berani kalau nak guna sekor seorang pun di kalangan jin yang berani derhaka pada perintah Sulaiman alaihissalam Alih, ni kita cerita Nabi yang ada pangkat lah Nabi tak ada pangkat nabi Isa, nabi Ilyas, nabi Ilyasa, kan? nabi apa? nabi Yahya sentiasa dan kadang-kadang diburu kan. Ha, nabi Zakaria sehingga istilahnya ada nabi dan rasul Allah Taala yang dibunuh. Ah ha, macam tu lah. Kan? Ha, kita tak tengok yang tu, yang tu memang dalam keadaan susahlah. Kan? Boleh faham sebab apa? Yang ni memang keadaan susah. Kita cerita hak senang ni, hak senang ni. Ada pangkat, ada kerajaan, ada tentera, ada askar yang ada pengaruh tapi tak ada sikit pun pengaruh askar apa tentera yang dia miliki ya, dah ada rakyat yang sangat patuh taat bahkan ada manusia biasa yang boleh mengalahkan keupayaan jin dia perit dia perit ada keupayaan untuk singgah sana Balkis boleh pindah pada pagi waktu petang daripada Yaman waktu Palestin tapi ada di kalangan manusia yang sangat taat pada Allah dengan doa ya, sekelip mata ya doa. Kalau mata ni pejam tak dan celik sampai. Oh. Hmm. Tapi dia tak pernah rasa bangga dengan pengikut dia macam tu. Bahkan dia punya hati dia rasa besar hebat siapa? Allah lah yang jadikan aku dapat ada taat pengikut umat yang macam ni. Hmm. Alhamdulillah, ha, puji dia ke Allah Ta'ala. Dia punya kehidupan tu, cara hidup tu macam tu. Cara hidup macam tu, bukan macam kita. Ha, tu yang saya ngaji ada tu tugu sebut, kita ni kalau dapat ni'mat pun, kita seronok dengan ni'mat. Nabi Rasul, para ulia ni, dia bukan seronok dengan ni'mat, tapi dia seronok dengan siapa beri ni'mat. Sikit aja, dia punya touching tu sikit Nak ubah hidup ni Sikit sangat kan. Eh. Tapi walaupun sikit pengaruh ataupun nak dapat skill macam tu tu besar. Dan kena orang kata apa betul-betul kita fahami macam mana CP jadual format untuk boleh faham bukan mensyukuri nikmat saja tapi mensyukuri mun imun nikmat siapa bagi kita nikmat. Siapa bagi kita nikmat tu? Syukur nikmat mudah, kenyang, senang. Tak? Alhamdulillah bila kenyang senang. Tak, tak faham. Gelap, buka lampu, cerah, senang tak? Alhamdulillah. Seronok ke mana? Seronok tak pasal lampu? Boleh, betul saya cakap kan? Betul kan? Saya cakap kan? Hai. Itu pun Alhamdulillah, seronok bukan ke Allah Ta'ala tu? Seronok apa? Seronok ke lampu? Haa. Kalau lapar-lapar-lapar tu tengok orang main hantar lagi. Apa? Nasi lemak, ayam gunting. Contohlah kan. <laughs> macam mana? Alhamdulillah. Selepas pagi ni macam mana? Ada orang? Ada orang support. Bukan sebarang nasi tu. Oh. Nasi lemak, ayam gunting. Pernah itu ada orang bagi macam tu kan? Balun sungguh-sungguh kan? Bagi pula 50 bungkus macam tu. Budak ada 20 orang. Seorang dua, seorang dua bungkus setengah. Habis. Oh, sorry lah saya bagi contoh eh. Ha. Seronok Seronok ah. Jawab dia elok. Seronok ah. Hei, jangan tidur. Hei. Hei. Seronok Seronok apa? Seronok nikmat, seronok makan. Seronok habuan nafsu. Nabi Rasul tak ajar tu. Dia ajar bukan seronok nafsu, seronok apa? Ke Allah. Allah bagi nikmat. Bahkan bangun pagi ni Sampai tengah hari Tak ada makan minum Macam Masih seronok macam apa? Alhamdulillah Allah Ta'ala bagi aku hidup lagi hari ni Alhamdulillah dia bagi aku menyawa lagi hari ni Dia ajar macam tu Satu Dia punya kehidupan Nak mengajar Bahawasanya dunia ni bukan tempat balasan Allah Ta'ala bagi jadi Nabi Rasul macam tu nak tunjukkan dunia bukan tempat balasan Nabi-Nabi dan para wali. Bukan. Para wali ada yang taat pada Allah Ta'ala. Bukan macam tu. Bukan, bukan, bukan bayar nak no. Nabi tak makan sampai tengah hari. Macam okey lah. Patut tak Patut tak? Tapi macam tu lah keadaan Nabi. Bila sampai tengah hari tak ada makanan, Rasulullah macam mana cara hidup dia? Dia aku puasa ni. Balik rumah tanya, Ya Aisyah ada apa hari ni nak makan? Tak ada apa ya, ya Rasulullah. Bahasa kita dah tiga hari ya. Periuk, ya. Periuk tak berasap. dapur tak berasap. Makanan yang ada pun kurma dengan air. Ya. hari ini, hari ni apa pun tak ada ya Rasulullah. Berasap masak tiga hari ya, tak berasap. Berasa mudah kita. Ya. Dia tak masak. Yang kurma dengan air, kurma dengan air pun tak ada. Ada air ya Rasulullah. Ah, kalau itu aku berasa, asumul Ni tak makan daripada pagi ni. Ya malam pun bukan makan terus ni macam mana tengah hari pun tak makan lagi daripada pagi macam mana aku puasa hari ni ceria yang muka, muka aku puasa hari ni asum ceria kita lah macam mana apa nak jadi kau ni tak masak ke duit aku bagi ke mana betul ke itu kehidupan kita ha, macam mana nak lifestyle tu tukar nak lifestyle tu tukar Walaupun tak ada makanan Alhamdulillah Siapa? Du Duk hidup lagi Walaupun tak ada minuman Tak ada keseronokan Macam mana? Alhamdulillah Kau aku kenal kau ya Allah Asbahna ala Kalimatil ikhlas Asbahna ala milatil islam Apa kalimatil ikhlas ni? Ni La ilaha illallah La ilaha illallah Tu yang latih zikir tu Tapi janganlah masih zikir tidur orang zikir tak zikir benda lain yang disebutnya entah apa benda dia baca ya, tu ke kereta saya kena berjalan apa zikir-zikir tu mana yang tidur tu kelopak okay, bawa pergi tasbih tu kelopak kena buat yang tu kan? buat rotan tu Uf, zikir masa kadang-kadang kena paksa tak setan banyak sangat. hmm, dia pun duduk mengaji ada yang tak naik, naik mengaji apa masalah tak yakin masuk syurga pula tu mantelamat syurga tak betul ya? Kan? Fikir lah saya sebut-sebut ni tu kan. Patutnya buat kota ni. Mana zikir, mana tak zikir, mana tidur ni. No? Saham. Okey Siapa? Oi, nak latih ni bukan senang. Tengah saya sebut. Senang ke? Oi, susah tau. Oh. Jawab betul betul Senang tak zikir pagi-pagi? Habis -pagi. yang semayang. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Apa yang sedap sekali? Jawab. Pagi-pagi, subuh. Apa? zikir banyak-banyak lawan la ilaha illallah ada ada kita tak seronok zikir memang zikir nak seronok pun bukan senang tu nak dengan zikir tu dengan sedar zikir aku zikir ni la ilaha illallah la ilaha illallah tak ada bersifat uluhiyah melainkan Allah aku ni makhluk Allah Aku tak ada sifat ilah, makhluk semua tak ada sifat ilah. Tak ada tempat bergantungan melainkan Allah pasal Allah je ilah. Makhluk ni bukan tempat bergantungan, aku pun bukan tempat bergantungan. Aku pun tak boleh bergantung dengan diri aku sendiri. Pasal aku ni limpahan daripada Ilahi. La ilaha illallah tu nak faham mak tu tu satu. Nak zikir sentiasa fresh pula tu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Eh, hey, la ilaha illallah. Ya, senang ke nak dapat macam tu? Oh. Tu yang nak latih tu. Oh, nak latih. Latih paling susah. Latih, latih batin, lah. Lati hati batin dah. Latih hati sanubari ya. Latih jasad pun rasanya senang lagi. Kalau saya buat kotan macam tu. Eh. Oh, pakat sedap. Semua tak berani tidur. La ilaha illallah. Itu kalau saya ada. Kalau saya jadi imam. Kalau saya tak ada, Zikir hmm, pun tak ada Mengaji pun tak ada Aku raja ah, Baru tahu nafsu kita kat mana Ya, ya saya kecil-kecil dulu tak ingat kan? Perangai kami adik-beradik Saya dengan adik saya kan? hmm. Bila mak pergi mana kan Dengan abah kan? Tinggal kita adik-beradik je rumah Macam Ulang apa saya sebut tadi Yahoo, aku Aku raja makcik sebelah tu dengar ha? kami duduk sebab bali <guluh> Balik rumah repot ha? Kat mak ayah kami. Ha? Um mak, mak ayah saya ha? Dia orang ni ha? tak ada lah. Ha? Oh, bertempik sekalian. <guluh> Aku raja. <guluh> Aku raja. Ha? Ah, Sekupak tu ha, kita pun. Bila ada tu guru, tak apa. Tak ada tu guru. Aku raja. Ngaji tak mari jemaah. Tak ada. Zikir tak ada. Nah, eh, tengah duk ada pun zikir tak ada? Tengah duk ada pun mengaji tak naik? Hmm, macam mana? Macam mana? Tengah duk ada pun waktu zikir tak zikir? Hmm, itu yang apa macam mana kita ni? Belajar-belajar saja. Itu yang bukan senang oh, perjalanan Nabi Rasul ni. Memang dunia ni memang bukan tempat balasan Nabi Rasul dan para awliak. Pasal mereka ni lah yang memang orang yang bersungguh-sungguh dalam kehidupan mereka untuk capai reda Allah Ta'ala. Itu yang telik pada perangai keadaan mereka itu Nabi Rasul dalamnya dalam dunia atas segala mereka itu rahmat dan berselamat pada Allah Ta'ala alaihi wa sallatu hmm. Keadaan Nabi Rasul macam mana? Tak membayangkan sedikit pun asal saya nak cerita ni cerita Nabi Sulaiman tu walaupun kaya-kaya walaupun punyai uh, askar tentera bukan saja di kalangan manusia bahkan jin dan burung haiwan macam cerita aja cerita sang kancil macam mana Nabi Sulaiman tu kan cerita aja cerita di rimba macam mana cerita sang kancil macam mana Nabi Sulaiman tu kan kita dengar cerita Melayu tu kan pasal kita memang ada uh, di ada unsur unsur kenabian dan kerasulan ni dalam cerita Melayu ni cerita sang kecil pun ha, dia kata apa wahai sang buaya ha, beratulah kamu daripada sini aku nak kira banyak mana kamu siapa Nabi Sulaiman perintah berapa ekor buaya yang ada dalam sungai ni beratur daripada sini ke sana padahal dia nak pergi kat pulau tu ada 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 buah hutan kan ada buah dia nak pergi makan ha, satu dua tiga lekuk jantan tina kena ketuk kan ha, kita dengar cerita-cerita macam -cerita, cerita tu -cerita kan nak cerita apa ni kita Nabi Sulaiman. Tu so, sampai binatang pengaruh punya tu ada dalam masyarakat. Nabi kita pergi cerita punya tu yalah tapi apa yang dicerita oleh Nabi Sulaiman? Apa yang dicerita oleh khasnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nak tauhid ke Allah Taala tu? Ha, yang tu kot tak dapat kita lah. Jadi nak cerita apa ni? Nabi Rasul macam mana? Apa keadaan yang ada pada mereka tu memang tak membayangkan sikit pun bahawasanya dunia ni tempat balasan mereka. Memang tidak. yang tu kita kena renung tengok berhati yang tu yang tu lah yang banyak kita kena belajar yang kita banyak kena kena semak untuk muhasabah diri untuk kita faham macam mana perjalanan hidup atau kaum ini kalau tidak ya itu doknya tu doknya tu dok tak berubah tu walaupun semayang semayang tapi jasad ialah eh mengaji mengaji jasad dia mengaji itu pun jasad mengaji apa yang dia ajar belum tentu okey Ya ilmu alatnya satu hal, nahu sorof satu hal. Ni dalam banyak banyak pelajaran tu pelajaran mana susah kali? Tauhid lah. Dan tauhid tu bukan pelajaran ilmu. Ia ya, nak dihafal kan? Apa dia? Macam mana nak hidup sebagai ahli tauhid? Yang tu susah kali. Kalau ni sebah saya kalau sedang dengan banding dengan apa apa kitab baru kalau ni kitab ni khatam baru berapa buah kitab katam saya dah berapa puluh kali katam berapa puluh kitab yang saya belajar tu pun nak jadi ahli tauhid macam mana ilmu tauhid satu lah nak jadi ahli tauhid tu ahli tauhid macam mana? ahli yang sentiasa hadir hati ke Allah Ta'ala makhluk ni jalan untuk ingat Allah Ta'ala ah, tu ahli tauhid antara makhluk tu apa tak ayah pergi langit bumi tak ayah pergi melancong jauh-jauh tak payah jauhkan perjalanan tak payah terbang ke angkasa tak payah menyelam dalam laut apa dia wa fi anfusikum afala tubsirun tengok kat sini aku ni Allah mari Inna Allah ma'ana tak mana Allah ma'ana dia yang bagi hidup aku aku mati dia yang bagi melihat aku aku asal buta aku asal imani boleh jadi semacam ni dia jadikan aku manusia pula ahsanit taqwim Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Hmm. Dia rasa je makanan siapkan aku. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallah azim. Subhanallah. Astaghfirullah. Silap aku ini. Astaghfirullah. Silap aku ini. Astaghfirullah. Silap aku ini. Astaghfirullah. Anak dapat ayat tu tu. Susah tu. Dengar sebut. Susah tu supaya hati ini sentiasa sedar kepada salah Taala tauhid kepada Allah Taala itulah pelajaran yang paling susah nisbah nak belajar pula ni nak cari guru yang ajar kita macam itulah antara yang benda paling susah dalam hidup ni paling susah nak ajar takkan Allah wujud kidam baqa mukhalafah lil hawadith tu senang tapi guru yang betul-betul nak pegang tangan kita ni ha macam ni dalam hidup nasihat dia, kata-kata dia, tunjuk ajar dia, apa benda yang dibawa dia ajar tu, betul-betul yang dia pun terima pada guru dia macam tu, guru dia sebelum guru dia sebelum tu, guru dia guru dia sampai pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang salah silah ilmu si ada, saya so, tak mana nak sampai. Hmm. Hmm. Jadi yang itulah yang memahamkan kita bahasanya memang keadaan Nabi dan Rasul tu yang keadaan dia sangat taat tauhid kepada Allah Taala tapi kehidupan dia bu, tak ada sikit pun jatuh hati itu yang saya kata tadi kalau nak cerita Nabi Muhammad masih istilahnya istilahnya dia susah dia tak ambil kesenangan tu dia tak berada dalam kesenangan dan sebut tu yang saya bawa cerita Nabi Sulaiman tu boleh faham saya cerita apa ya. saya buat cerita Nabi Sulaiman nak tunjukkan apa walaupun dia kaya walaupun dia sedang dia tak pernah terpengaruh dan tak ada sebesar zarah pun hati sanubari dia dengan nikmat yang Allah Taala beri bahkan jatuh hati dia pada siapa mun imun nikmat tu saya kata saya kata saya ngaji dulu, tok itu, tok guru banyak sebut Kita ni walaupun nikmat melimpah ruah kita bukan seronok dengan nikmat tapi kita seronok dengan mun imun nikmat. Macam kita ni tak bodoh ni. Tu saya cerita makan tadi kan tak habis cerita makan tadi. Nasi pagi nasi lemak pagi, nasi lemak ayam gunting, seorang dua bungkus. Nasi pula nak ke tu. Ayam pula tu sedap, boleh habis makan. Seronok dengan siapa? Sepatutnya seronok dengan mun imun nikmat. Alhamdulillah Allah bagi nikmat hari ini. Bahkan tu saya kata kalau sepatutnya atas perjalanan tauhid tengok-tengok tak ada makanan pun macam mana? Alhamdulillah lagi. Macam apa? masih hidup aku lagi hari ini. Alhamdulillah. Masih lagi boleh lihat matahari. Alhamdulillah. Masih boleh menyawa lagi. Alhamdulillah. Masih boleh mendengar lagi, melihat lagi. Macam mana? Alhamdulillah. Ha. Kalau tak ada makanan pun, aku puasa hari ini. Oh. Siapa punya style hidup macam tu? Nabi-Nabi dah Rasul aja. Para awliya aja macam tu. Bahkan kalau makan ni makin buta perut Makan ni makin mengantuk Makan ni makin tak boleh mengaji Makan ni makin jauh pada ilahi Makan ni makin meliarkan kita daripada boleh ingat Allah Ta'ala macam mana Berhenti makan Aku tak makan benda ni Aku tak minum macam kan? ni Aku tak duduk rumah ni Aku tak campur masyarakat ni ha, Itu yang kita akan menyisih diri pada orang tu Aku tak campur dengan masyarakat ni Aku tak belajar dengan ustaz ni Contoh lah kan Ustaz ni aja makin aku pelak, makin aku tak zikir, do bidah, bidah, ah, bidah, ah. pelak ustaz ni. Aku tak pergi belajar ustaz ni. Makin aku mengaji ustaz ni, duk bidah, bidah, ah, bidah, ah. doa makan tak ni baca. Celaka betul. Astagfirullah. mula sebut pasal celaka tu. Memang celaka pun doa macam tu. Nak untuk bila. Lah aku tak akan belajar dengan macam ni. Siapa? Mau habis jadi aku aku pun celaka sama. Aku tinggalkan ustaz ni. Oh siapa? Menjauhkan kita daripada boleh ingat Allah Taala. Kita nak belajar, ha yang ni ha, aku belajar dengan ni. Ha oh macam ni kau punya perjalanan. Oh. Mak oh macam ni kau punya nak kenal Tuhan. Oh macam ni nak ingat Allah Taala. Oh ha ah, yang ni aku belajar dengan ni. Belajar syariah dia, baca ilmu dia. Oh, kalau boleh nak duduk sebelah dia. Kalau saya ah, oh, saya kalau selalu musim ni Rabiul Akhir ni duduk India ni tak balik eh. Baru nak balik, baru nak balik dah sebulan duduk sana. Tak agung kurang-kurang 2 minggu 10 hari duduk sana India. Baru ni lah nak ni nak balik Malaysia. sepatutnya saya ada India ni. Tapi dah tak boleh pergi. Hmm. Apa saya nak sebut ni? Uh, tempat saya nak sebut saya belajar tau. Jadi saya belajar yang kat India India lah yang belajar kat sini pun sama aku uh, ajar prinsip yang sama. Atas kata ajar macam mana Nabi dan Rasul para auliya Allah Taala ulama-ulama yang memang rabbani yang mengajar kita kenal Tuhan ni tu yang diajar kita bukan seronok dengan nikmat tapi seronok dengan munimun iman. Sekalipun tak ada nikmat, diajar kita macam mana nak tengok nikmat-nikmat Allah. Ha, contoh tak makan tu, tu, yang contoh puasa tu lah Kita rasa tak lewat. Tak ada makanan sampai tengah hari, macam mana lepas Zuhur pun kosong jari lagi kan. Boleh makan kalau macam mana? Alhamdulillah. Ha, sikit tanya. Seronok kat mana? Seronok kat makan. Seronok kat makan. Bukan? Seronok kat Tuhan. Bukan seronok Allah bagi rezeki kat aku. Alhamdulillah Allah bagi makan aku hari ni. Nak, nak, nak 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 boleh hidup dengan hati hidup macam ni. Oh. Memang besar cabaran ya. Hadan Allah ila siratil mustaqim yang tu memang kena belajar lain lah. Belajar suku lah. atas tu yang atas nama subjek pelajaran ilmu. tasawuf. kita belajar ni. Ni belajar tauhid tu yang kata kalau belajar tauhid pun belajar tasawuf tak selesai. Macam mana? Tak boleh. Pula tu dah belajar tasawuf ada apa lagi? Kena ada torik. Kena ada jalan. Kena ada latihan. Tu lagi. Macam mana orang-orang dulu yang mereka telah berjaya antaranya latihan-latihan yang dia buat apa istilah ya <coughs> apa tamrin tamrinat yang telah dia lakukan apa dia tazkiah tasfiyah, tarbiah yang diusahakan untuk membolehkan capai macam tu tu Aa, ikut tunjuk ajar mereka macam tulah hadanallah ila siratul mustaqim ya jadi keadaan nabi dan rasul ni manusia biasa dengan walaupun mereka senang hati ini tak pernah jatuh walaupun sebesar darah Kemakhluk makhluk sedikit pun yang tu kalau dalam keadaan senang kalau susah pun tak pernah bercita-cita untuk nak senang kat sini oh macam tu kan kita kalau boleh memang susah misalnya tak ada rumah contoh nak tak ada rumah putih memang macam tu kan perasaan kita kan kalau dah ada rumah sambung sambung lagi nak rumah besar lagi Ha. Kalau tak ada kereta, nak ada ada tak perasaan nak ada kereta? Ha. Dah ada kereta, sama sambung? Sambung? sambung. Nak kereta yang mewah lagi. Dah ada Proton nak apa? Wira, Wira, boh lah. Dah ada Wira nak apa lah? Ha, ah, macam ni. Dah ada macam ni nak ada pula. Macam ni macam buruk. Nak macam ni apa? Macam baru. Macam baru pun ah, ha. tengoklah macam ni macam mana. Ni macam kecil, ni macam besar contoh kan. Naik macam ni besar macam mana? Oh, dah ada macam dari dah ada kereta nak apa pula? Oh. Kalau boleh nak yang laju pula. Dah ada laju nak apa? Yang boleh terbang pula. Oh. Ha, kita tu. Dengar yang Kita ni memang macam tu. Memang macam tu. Tuan Nabi Rasul macam mana? Walaupun susah, dia tak pernah tak pernah perasaan dia, dia punya matlamat dia, nak hilangkan kesusahan tu, nak dapat nikmat dunia tak ada pasal tak ada pasal bukan macam tu ha kita walaupun susah macam mana kalau boleh cita-cita hati macam mana nak senang walaupun tak dapat dunia tapi hati ni begitu macam ni mulut bercita-citakan dunia yang tu yang tak dapat dunia yang dah dapat macam mana itu yang kata kalau tak ada kereta, nak kereta. Walaupun tengok susah, tapi cita-cita nak dunia. Cita-cita nak harta. Cita-cita nak pangkat. Ha, contohlah saya bagi contoh saja kan. Ha, dah ada pangkat lah kan? Kalau nak jadi esko, nak jadi apa pula? Nak jadi menteri besar lah. Dah jadi menteri besar kalau boleh nak jadi apa? Nak jadi ketua menteri. Nak jadi perdana menteri. Ha, sebelum perdana menteri dah jadi apa? Nak jadi menteri-menteri. Ha, dah jadi menteri nak jadi apa? Perdana menteri. Dah jadi perdana menteri pula. Tak cukup jadi perdana menteri. Kalau jadi perdana menteri yang jadi kuli tak nak. Yang nak macam mana? Perdana menteri yang boleh gunakan kuasa tu macam mana kuasa perdana menteri? Aku boleh tabik ikut suka hati. Pesin Dah dua Mula satu Lepas tu Dua Sekarang dua macam mana? Tak pakai dua Tiga Lepas tu Sambung Empat Haa ni kata tu Han tak nak aku cari Sampai lubang cacing. Dia akan guna kuasa dia Haa Orang dah ada kuasa Dia nak lagi power Lagi power Lagi power Macam tu Nabi Rasul macam mana Dia ada power pun macam mana Auzi'ni an ashkura ni'amantaka allati an'amta alaik. Tengok je hebat semua anak murid semua bagus-bagus hebat-hebat macam mana. Hadza min fadli rabbi li yabluwani ashkuru am akbar. Ni kata Nabi Sulaiman ni. Hmm. Wala bu anak murid boleh pindahkan putri Balki istana Balki tu sekelip mata je. Ya? Jam ni, dua jam ni celik sampai lah. Dia tak seronok dengan ha tengok anak murid aku. Hebat. Dia tak seronok gitu. Sinar sana, dah sampai. Oh, dia tak seronok tu. Dia seronok macam mana? Auziqni an ashkura ni'matakan. Hazam min fadli rabbi. Ni limpah kurnia Allah Ta'ala. Beri kat aku. Allah beri pada aku. Dia bukan syukur dengan iman. Dia apa? Dia syukur mun imun. Siapa bagi iman? La ilaha illa. Itu dia senang, susah, susah pun dia tak pernah bercita-cita hidup dia untuk menghilangkan kesusahan tu. Bukan cita-cita dia. Untuk apa cita-cita dia? Cita-cita dia, La ilaha illallah. Walaupun susah, ingat Allah, senang pun Allah Ta'ala. Jangan ada apa-apa keadaan, baik senang, baik susah, melupakan dia kepada Allah Ta'ala. Ha, dia nak ajar tu. Dia nak ajar tu. Satu atas saya nak cerita ni Jangan Muhammad khasnya Sallallahu alaihi wasallam. Saya sebut Nabi Sulaiman tu siapa? Pasal saya nak tunjukkan Dua darajat tu Dua pangkat tu Ada orang senang Ada Nabi Rasul senang Ada yang susah Walaupun senang Dia tak pernah Seronok dengan senang tu Dia seronok dengan siapa bagi dia senang Kalau susah pun Dia tak pernah bersusah Untuk menghilangkan susahan tu Pasal dia kenal siapa yang bagi dia susah Oh, yang inilah cara hidup hidup bertuhan namanya. Hidup seronok dengan Ilahi, seronok dengan apa saja keadaan kita tak pernah meresahkan kita. Hadarullah Allah wakil. Ya, kita nak belajar kehidupan yang macam ni lah yang susah ni. Kebanyakan kita bila ada masalah nak hilangkan masalah, ah kita akan terpaling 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 makin lama makin jauh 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 pada Allah. Mula-mula nak hilangkan masalah aja katalah misalnya tak ada motor misalnya cari motor mula-mula dapat motor motor buruk okey tak alhamdulillah dah pakai motor buruk ni ni pula sat rosak ni sat rosak sini sat ezo bocor sat tak boleh start sat pelak pula sat minyak bocor sat paip ni pecah okey sat lagi lampu pula tak menyala ha, ni pula terbakar oh parenyahnya dapat motor baru seronok je asalnya nak cari kenderaan aja dah dapat kenderaan seronok dah bila dah dapat rupanya duk sibuk kenderaan tu dah baru lah dah hutang pula dah hutang ni kena bayar setiap ti bulan hmm, duit pula dah, tak ada musim hujan pula Skrap pula tak boleh nak ambil uh, musim bulan ambil babi pula pergi sapu hmm, mak, mak pik pula pergi hmm pergi susah pergi cari duit nak bayar bayar motor pula hmm dia jadi macam tu duk jangkik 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 lama-lamanya Habis tak main masjid. Kuliah yang lah, tak panggil dengar. Seronok pun dah lain lah. Habis. Makin jauh, makin jauh, makin jauh, makin jauh, makin jauh, makin jauh. Itu pun cerita motor. Rumah. Bini. Anak-anak. Pakaian. Melancong. Makan angin. Makan minum. Oh, makin jauh, makin jauh. Satu, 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 satu. Asalnya satu ya. Dia berjangkit, berjangkit, berjangkit Lama-lama macam mana Habis kehidupan ni Tak ada langsung untuk pergi ke Allah Ta'ala Alhamdulillah Hmm Inilah keliling kita ni Inilah cabaran-cabaran kita Yang Allah Ta'ala jadikan Nabi kita Muhammad SAW Khasnya begitu juga seluruh Nabi-Nabi yang lain Nak menunjukkan dunia ni Bukan tempat balasan Satu Tempat balasan kita macam mana Di sana Itu pun matlamat kita hidup apa? Kita bukan nak tempat belasan tu. Nak apa? Kita nak Allah. Itu yang inna salati wa nusuki wa mahyaya wa wamati. wa apa? Lillah ya alamin. Insya-Allah. Tapi ada besar pelajaran tu, Itu yang kata dia ada pelajaran tauhid yang nak kena faham. La ilaha illallah ni memang kita nak ujung nisbah belajar ni. Lepas tu dah faham perjalanan tauhid ha, macam mana nak murnikan dia tasbih tu dengan dengan tasawuf apa jalan nak sampai hak tu tu yang kena ada tarik ada tarikat dan ada tarikat tak boleh memada dengan zikir ya. dia kena ada mursyid siapa bimbing Who guide us siapa jurulatih kita yang kita ni pelatih bukan jurulatih dia ada jurulatih kan kita pelatih nak kena terima latihan sanggup pula menerima latihan dan sanggup diajar Dan memang kita Nak apa benda yang nak diajar Dan apa yang dilatih Kena lanyak pun kena lanyak lah Janji aku berjaya Berjaya apa kata kita sebut ni Berjaya untuk ingat Allah Ta'ala Zikir ke Allah Ta'ala Tauhid ke Allah Ta'ala hmm. Jadi dengan apa kita bicara ni Kata dia telah selesailah Mesoneh pengarang kitab kita ni daripada menyebut akan segala aqaidul iman selesai lah maksudnya apa kita duduk bicara ni yang terakhir dalam bak rasul itulah sifat harus bagi rasul harus rasul nabi rasul ni bersifat dengan sifat manusia yang tak jatuhkan martabat dia kita pun duduk bicara ni dalil apa semua selesai dah dan terakhir ni dan dalil uh, dah hikmah kenapa nabi rasul ni manusia dan keadaan yang ada pada dia itu adalah hikmah dia nak menunjukkan dunia ni bukan tempat balasan. Ha dan tempat uh, anugerah dan penyelesaian bagi nabi-nabi dan rasul. Jadi dunia ni sementara hmm. macam mana nabi rasul pemahaman dia macam tu kita mengenalnya. Pun hmm. Ha yang tu kata dia telah selesailah uh, menyebut segala idul iman yang wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahui akan dia akan dia siap. Jadi ada lima puluh lah dengan sekali lalu pun kita sebut dah itu. Kemudian disebut pula akan kelebihan dua kalimah la ilaha illallah. Satu lagi apa dia? Muhammadur Rasulullah. Itulah dua kalimah. Pasal la ilaha illallah satu kalimah. Muhammadur Rasulullah satu kalimah. Bahasa lain kalimah ni apa? Kalam. Bahasa lain dia dipanggil jumlah tu pun kalau ikut la ilaha illallah dia bukan kalimah apa maksud kalimah kalimah ni qaulun mufradun dia satu word only la ilaha illallah satu kataan one word ke ke sentences ha tapi dia kata kalimah syahadah okay. dua kalimah syahadah betul okay. memang kita sebut gitu kan dia kalimah ke sentences dia kalimah ke jumlah? Jumlah. Bahasa istilah Nahu dia disebut jumlah ataupun dia kalimah ke kalam? Dia kalam. Bukan kalimah. Dua kalam. Bahasa lain. is, this, is it a word or sentences? Two words or two sentences? Munyur putih lah sikit. Dia dua perkataan ke dua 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 perkataan lah bahasa kita lah. Dua kalimah ke? Kalimah lah kita pakai. Okay? Dua kalimah ke? Dua ayat. Dua ayat. Tapi pasal apa panggil kalimah? Kerana terlalu pendeknya dia. Dipanggil kalimah. Jadi seolah-olah macam kita sebut apa aa, di, minta, dijemput dengan segala hormatnya mudir madrasah untuk memberikan sepatah dua kata. Sepatah dua kata apa maksud sepatah dua kata ucapan ringkas. Ini pun dipanggil kalimah syahadah siapa? pasal terlalu ringkas. Seolah-olah macam words. Walaupun dia sebenarnya bukan words, dia adalah sentences. sikitlah hanya itu. Tu maklumat tu, maklumat tu boleh terlandak boleh terlandak tahulah ya. Ah tu yang kata dia dia nak sebut pula kelebihan dua kalimah syahadah ni Iaitulah La ilaha illallah Satu Satu lagi Muhammadur Rasulullah Pasal apa? Nak sebut ni kerana nak mentamamkan Tamam maksudnya sempurna Bagi faedah Nak tamamkan faedah Nak sempurnakan faedah Kefahaman yang telah kita sebut ni Nak sempurnakan dia macam mana? Dia sebut nanti insyaAllah Maka berkata ia penggerang kitab ni khasnya matan tu matan yang dikarang oleh Imam As Sanusi rahmatullah alaih kata dia wa yajma'u ma'aniya hadhihi al-aqaidi kulliha qawlu la ilaha illallah muhammadur rasulullah sambung situ insyaallah jadi yang ke depan ni kita nak belajar apa dia nak ambil faham macam mana dan kefiat dia nak ajar macam mana sebut la ilaha illallah walaupun hanya sebut kalimah tu semua yang kita belajar daripada awal kitab tu masuk tu hui macam mana nak masuk kan dia ibarat macam mana ni kitab ni ada 50 kitab satu kan ya. La ilaha illallah. 50 haqaid ni. 40, 20 wajib, 20 mustahil satu arus 4 wajib, 4 mustahil satu arus kompak La ilaha illallah La ilaha illallah Oh tu nak pergi masuk kan? Macam mana nak masuk Macam mana kefiat dia Tu yang khas ada kitab kita duduk baca Dia ul murid tu Tu pun dah hujung lah kitab Awal-awal kita memang ada cerita satu-satu la ilallah apa dia nafi isbat macam mana nak faham am khas macam macam mana la nafi lijinsi mana uluhiyah tu apa sabit ha? maksud la ilallah tu istighna an kulli ma siwa huwa muftaqirun ilaihi kullu ma adahu ada kita khas untuk bicara situ. Sebah kita ni ha dia memang dia nak bicara situlah. Ha? Jadi macam mana nak tunjukkan la ilallah tu dia jumlah dia kalam tapi dia panggil kalimah dan kalimah tu syahadah macam mana akidah tu boleh masuk insyaallah dia nak sebut itu hmm. Di pelajaran kita hari ini sambung je bab rasul sikit mengenai keadaan nabi rasul ni sama ada dia senang ataupun susah tak kira khasnya yang senang macam nabi Sulaiman kalau yang susah ramai sangatlah nabi rasul yang susah kan walaupun senang atau susah sedikit pun tak memalingkan mereka daripada mentauhidkan Allah Ta'ala dan mencapai Allah Ta'ala puji Allah Ta'ala adalah apa saja keadaan baik senang ataupun susah kaya ataupun miskin laki ataupun perempuan bujang ataupun berkahwin apa saja keadaan yang ada pada mereka tak pernah mendukacitakan mereka bahkan dengan Allah Ta'ala sentiasa والله اعلم هذا سؤال بسم الله الرحمن, الرحمن الرحيم اللهم نور قلوبنا من نور هدايتك كما نورت الارض ومن نور شمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وسلم تسليما على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد